po menu. Umaro. Umaro ni min bapa. Kalau Umaro mai apa lagi? Umaro dok mai. Dalam tahun 1983 saya mula kenal dengan Syekh Ali bin Syekh Muhammad abang si ibu P. Ramli, Nasir P. Ramli, anak tunggal P. Ramli. Saya juga kenal Norizan, isteri P. Ramli. Saya kenal juga dengan Saloma dan juga beberapa orang keluarga P. Ramli. Saya mula minat nak mengkaji sejarah P. Ramli. Saya rasa macam saya boleh buat benda ni sebab saya ada dengan orang-orang yang terdekat. Saya rapat dengan orang-orang yang terdekat dengan P. Ramli. Sejak itu, sementara Pak Syekh abang seibu P. Ramli masih ada dan keluarga-keluarga P. Ramli yang lain pun masih ada, jadi saya nak dapat cerita-cerita daripada Pak Syekh. Jadi Syekh Ali suka apa yang saya suka tu, Syekh Ali pun suka. Dia kata memang elok lah apa usaha yang saya nak buat tu, satu usaha yang baik, yang elok supaya sejarah hidup P. Ramli tidak hilang begitu saja. Sebab orang-orang yang lebih rapat, orang-orang yang lebih dekat dengan P. Ramli masih ada lagi dapat menceritakan apa yang mereka alami daripada zaman kanak-kanak sehinggalah P. Ramli meninggal dunia. Bila Pak Syekh dah setuju, saya pun seronok lah. Saya rasa macam ni insyaAllah saya boleh buat sejarah P. Ramli dengan yang terbaik dan tidak silap lah, dan lebih tepat bukan saya cari daripada orang-orang lain tetapi cari daripada orang yang paling penting, yang paling terdekat dengan P. Ramli, daripada mak Pak Syekh mengandung, Cik Mah mengandungkan P. Ramli. Daripada mak Pak Syekh, Cik Mah berkahwin dengan Nyak Putih, Tengku Nyak Putih, Pak Putih daripada Sumatera, daripada Aceh. Daripada sejak itu Pak Syekh semua tahu. Syekh 11 tahun lebih tua daripada P. Ramli. Pak Syekh ada masa P. Ramli dilahirkan daripada mak Pak Syekh dengan ibunya Cik Mah. Jadi pengalaman Pak Syekh tahu semua sehingga bagaimana Cik Mah mengandung sehingga lahirnya P. Ramli. Akhirnya Pak Syekh juga terlibat dalam membubuh nama P. Ramli. Jadi cerita-cerita tu semua saya dapat. Dan P. Ramli zaman kanak-kanak, P. Ramli sampai dibesarkan, sampai P. Ramli pergi ke Singapura, sampai P. Ramli jadi terkenal, jadi seorang pelakon, bintang filem, pengarah, penyanyi, pemuzik, segala-galanya yang terlibat dalam perfilman, sehingga P. Ramli menjadi seorang yang berjaya, yang terkenal dan legenda sehingga hari ini, semuanya Syekh Ali tahu. Jadi alhamdulillah saya dapat cerita yang sebenar daripada orang yang tepat sekali, iaitu Syekh Ali. Syekh Ali pula cara dia bercerita, dia berulang-ulang. Maksudnya Syekh Ali dia bukan cakap, katalah saya jumpa hari ini Pak Syekh cerita benda yang sama, pada masa lain kalau saya jumpa Pak Syekh pun dia akan cerita benda yang sama juga. Ayat dia tak berubah, memori dia dah, orang kata dah lekat di kepala dia tu. Itulah fakta, itulah sejarah adiknya P. Ramli. Jadi alhamdulillah saya pun dengan penuh minat, masa tu saya bawa tape, orang panggil tape recorder lah, perakam suara ni. Setiap kali berjumpa Pak Syekh, sama ada di Kuala Lumpur ataupun Pak Syekh datang ke Pulau Pinang ataupun Pak Syekh datang ke rumah saya, bila bercakap saya rakam, saya rakam tiap-tiap, dan saya bagi soalan-soalan. Daripada situ saya tulis, saya tulis sejarah P. Ramli, saya tulis apa yang disebutkan oleh Pak Syekh dalam rakaman-rakaman yang saya buat tu. Alhamdulillah semuanya terkumpul. Di samping itu Pak Syekh juga bawa saya pergi jumpa kawan-kawan P. Ramli, kawan-kawan P. Ramli yang masih ada lagi pada masa tu, dalam tahun 80-an. Jadi Pak Syekh bawa saya pergi jumpa seorang demi seorang, dan kawan-kawan P. Ramli itu
ada yang bagi bantuan dekat saya, yang sanggup bercerita, yang sanggup berkongsikan fakta-fakta berkenaan pengalaman mereka bersama P. Ramlee. Dan ada kawan-kawan P. Ramlee juga yang tak mau. Maksudnya yang ni sedih sikit lah. Mereka tak mau langsung memberikan fakta-fakta itu kepada saya. Dan ada satu tempat tu, saya pergi di Pulau Pinang, saya lupa nama tempat tu, Pak Syekh waktu saya pergi jumpa dengan sekumpulan yang mengaku mereka ni kawan-kawan P. Ramlee lah. Dan Pak Syekh pun percaya mereka itu ialah kawan-kawan adiknya P. Ramlee. Bila saya jumpa, saya beritahu lah tujuan saya, saya nak menyelidik, nak mengkaji dan menulis sejarah P. Ramlee. Dan yang paling saya sedih, orang tersebut kata kepada saya, awak ni siapa? Cik Omar ni siapa? Cik Omar ni pelajar daripada universiti kah? Cik Omar ni siapa yang boleh mengkaji sejarah P. Ramlee? Saya kata tidak, saya hanya orang biasa saja, tapi saya nak kaji sejarah P. Ramlee. Dia kata, tak payahlah, minta maaf lah. Dia kata, saya tak payah cerita dekat Cik Omar. Jadi saya balik. Arwah Pak Syekh kata kat saya, tak apa mak, tak apa, ramai lagi yang ada. Siapa yang mau bagi cerita, ambil. Siapa yang tak mau, tak apa, kita cari orang lain lagi. Sebab masih ramai lagi. Masa tu dalam tahun 80-an, masih ramai lagi kawan-kawan P. Ramlee yang masih hidup. Jadi berkata Pak Syekh buat tepi jumpa. Bukan kata saya di Pulau Pinang, di Kuala Lumpur, di mana saja ada kawan-kawan P. Ramlee, dia bawa pergi jumpa. Dan saya pula dengan sendirinya juga, saya berusaha. Saya pergi hingga ke Singapura. Saya jumpa seorang juga keluarga P. Ramlee. Jadi alhamdulillah, apa usaha-usaha yang saya buat tu, dapat saya mengumpulkan bahan-bahan sejarah. Setengahnya masih lagi saya ingat sekarang. Memori saya tak dapat lupa. Tapi ada juga yang saya dah hilang. Dah hilang daripada memori saya, tapi ada dalam tulisan. Dan kaset yang saya buat rakaman tu, duka cita dimaklumkan, kaset tu rosak. Bila saya simpan di tempat yang jarang saya tengok balik, saya simpan tempat yang bagi saya tempat yang selamat lah. Tiba-tiba dimakan anai-anai. Maksudnya anai-anai masuk dalam kaset tu, habis rosak. Dia buat sarang dia. Jadi kaset tu terpaksa saya buang. Jadi saya cuma sekarang ni saya mengharapkan tulisan saya dan juga apa yang saya masih ingat tentang cerita-cerita Pak Syekh tu. Pak Syekh selalu datang ke rumah saya. Masa tu saya tinggal di kampung Tok Panjang, Bukit Mentajam. Juga rumah saya bila saya berpindah di Taman Bunga Raya Jalan Baru Perai, Pak Syekh datang. Juga di rumah saya di Lorong Tinggiri, di Seberang Jaya. Masa tu saya pindah di itu, Pak Syekh datang juga. Kerap kali Pak Syekh kadang-kadang datang seorang, kadang-kadang datang bawa keluarga. Dan Pak Syekh juga bawa saya pergi ke kampung emak P. Ramlee, Cik Mah. Kampung tak jauh dengan Lorong Haji Murshid. Jadi siapa duduk di Seberang Perai Utara mungkin tahu tempat ni. Ataupun Pekan Darat. Kalau kata Pekan Darat, di situlah kampung Mak P. Ramlee. Dan Nyak Putih ataupun Syekh Ali sebut Pak Putih berkahwin dengan Cik Mah, Mak P. Ramlee, ialah di Kubang Buaya, Batus. Saya telah mencari tempat tu. Sebab daripada bertanyakan orang apa semua, tempat tu orang kata tak jauh dengan Shell yang ada sekarang ni, di Kubang Buaya. Katakan tempat Mak P. Ramlee dan Pak P. Ramlee berkahwin ni ialah dekat Shell sini. Ini Shell Kubang Buaya Batuas. Jadi dikatakan rumah mereka ni sama ada belakang Shell atau di tapak Shell ataupun rumah tepi-tepi ni kan. Mungkin boleh jadi di sinilah tempat. Mungkin tempat yang saya jumpa tu tempat yang sebenar, lokasi yang sebenar. Tempat Mak dan bapa P. Ramlee berkahwin. Perkahwinan dibuat di situ. Jadi banyaklah kalau saya nak ceritakan di sini. Sebenarnya dalam bahagian ini saya nak cerita macam mana perkenalan saya dengan Syekh Ali bin Syekh Muhammad.